BKB, go for BKB ah. BKB. Ah, BKB atau Little Sphere. Reap your harvest and protect your soul. Moa. Oh, yeah, I know. As you wish. Once more. We got this along with it. Nanti kita ke teleport atas. Kita push bawah. Eh, asal aku stuck sekejap? Ah, okay, okay. Kau apa? Kau andai? Tak, aku belasih ke sekolah. Masuk, pas aku candy, aku patah balik. Enough hide and seek. Yeah, that's what I'll be saying. You will return. Success. You can't let them keep their sweets. Open your veins. Search. Aku dapat lah untuk eh. Okay. Aku boleh untuk eh. Tak pasal also. Okay. By the flame one. First blood for Salamander and for the Prong Dark Clong. Moon. The twins guide me. The fleed ones send me straight. So it shall be. The season's harvest. Very well. I go. By the flayed ones. Kasih Roshan Zop. As the twins die. Go, boleh go. Stop. Stop. Maybe stop. Maybe take this. Apa? Okay, I give you ready. I give you. Eh, pula ada orang eh. Roshan coming to you. Alamak, dia minta fuse dia. Mahal mahal sah. Habis fuse. Teleport datang lah. Tapi tadi dia tu dah ada. Tapi dia dah pas. Hemorrhage. Dah kasi Roshan belum? Dah. Apa Roshan nak?
kau, dia minta 11. Ha, masa mahal sangat ni? Korang, korang dia, korang ada berapa boleh reduce? Aku dah kasi, aku dah kasi 10 dengan 1 je. Tak tahu ada orang kasi ke tak. Oh, okey, okey. Aku ada, aku ada, aku ada. Ya lama. Aku berani saya orang aku pergi ambil ni. So apa? Kekru. Alamak. Dia minta 9 saya. Aku ada 2 je. Ah sini sini tu untuk datang kat balik, datang kat balik. Saya kuasa teleport. Teleport. Okey okey okey. Apa dah itu 30 second buat atas candy eh. Okay dah. Okay. Thanks, thanks. Ada atas candy, atas candy, atas balik. Thank you, thank you, thank you. 10 seconds. Eh, second. Eh, atas sedap so. Atas. Okay dah. Sedap. Apa tu? Tak mau underestimate, tak mau underestimate. Aku pun tadi macam gini. Tak lele kalah. Tak mau underestimate. Ini takut, ini takut. Ini takut. Aku dah, dah banyak kali, takut. Dua. Dua lepas tu lele. Mati. Very well. Jangan makan eh. Nah, nanti Roshan minta dengan kasih Roshan. Simpan. Add another to the pile as you wish. I smell blood. Ya sikit ya si slap. As you wish. Enough hide and seek. Jadi siapa tu? Ini ni dah pada bayi ni. Ada eh? Aku dah pelut. So it shall be. By the flayed ones.
apa ambil tu lah. Ke atas. Bawah ambil bawah juga. Scarecrow. Dah lah mak, Roshan cari aku. Lagi tempat ini. Ini ada. Aku kat bawah main macam mana? Okay, aku teleport kat kau. Dia minta empat tu abang Ali buat dia. Boleh. Ada. Sialah minta 11. Eh sialah. Melampau. Tambah kasih dia sok. Kasih pada tu. Kasih pada Tower. Tipe dia orang banyak 3 blade dah. Ni watts lah. Banyak 3 blade. Ni 2 by watts lah. Kita letak So pas kat awal lift tadi. Ya kan abang balik teleport. Dalam ni klip ni sibuk tu lah klip. Stage kat bawah stage. And the top. Jimmy come let's go let's okay, go. Okay. Oh, you going top. Okay. I will clear the top clip lah. Banyak Joy. Blood is in the air. Andai siapa andai? I grow stronger. Kipas dari mi, Candy. Kalau ni dah penuh kipas dari mi. Eh berapa Candy kita ada tu? Banyak nak? Banyak sangat? Kipas dari mi. Banyak sangat. Tak ada mi dah. 30 seconds. Sama-sama jadi estimate. Baru 2 nanti late game. Satu je. Besok kau. Dia nak dekat 200 sat. Aku pun tadi benda gini. Alele kalah. Dah 2-0 dah. Aku kalah. Apa aku beli watch sekejap dia. The search continues. Kes bagus lah, kes aku. Damn sah. Kabel pot satu. Alamak. Weapon. Tolong. Eh, tak krip ni kerja aku ni, alamak. Damn lah, how? Okay, you guys. Okay. So it shall be. Korang main bottom. Enough hide and seek. The search continues. Kat bottom, ini watch. Kalau tak ada watch. Dia orang ramai kat bawah. Ramai esok kat bawah. Jom Scarecrow lah. Mana kau kabar? Tak, dia orang dah dapat. Dia orang dah dapat. Tak boleh bunuh-bunuh. Tak, dah ambil. Dia bunuh Chris lah. The twins guide me.
So it shall. Orang bedal ini tadi katanya. Enough hide and seek. Sniper lah, sniper sini. I go. Anyway, ini buat kita tengah. Ada slug lah aim aku. Mission, mission nak apa? Eh Lina, Lina ada 9 zat kat bawah. Kat bawah, Lina ada. Ada. Kau kat bawah. Eh, korang pergi, aku datang. Korang engage, aku datang. Pas pada Amy. Sekejap, Amy. Ntar what's, jadi balik ke dunia. Apa 8 tu kasi mic kasi mic. Stop kasi mic. As you wish. Yes. The season's harvest. Lagi pusing. Dia ada rocha cari Abang Halim. Berapa banyak dia nak? 4. Kau bayar apa, Mek? Amin ada 4. Amin ada 4. Okay, Amin teleport Abang Halim. Okay, dah. Dah settle. Okay, thank you, Mek. Okay, attack the crew. Attack the crew. Take collect the soap. Ada 8 soap. Jangan ni ada 4 soap, eh. Ada 10. Di atas, eh. Di atas. Cuma aku ada 4 ni. Aku ada 1. Aku boleh kasih Roshan satu. Aku kasih dia. Kasih dia. Coming. Dah. Kasih balik. Coming. Eh. Your enemy is unrelenting. 20 seconds. Go. 20 seconds. Lepas korang ada siapa-siapa ada candy, patah balik. Ah, patah balik kasi. Go. 10 seconds. Go. Sikit. Just 5 seconds. Okay, alright. Damn, apa ni? Weapon? Kita sleep lah, kita sleep. Weapon. Habis eh? B1 eh? Tak segini. Apa Zami? Jahat. Jahat Zami. Ini kenakan jurang balik. Tadi daripada tadi saya mungkin dia gitu. Tapi bukan dah. Orang-orang ni yang cakap dengan kau macam itu. Kau nak tanya Nabi buat apa? Sabar. Lagi kena itu hari lagi rabak je.
Eh, buat bodoh. Buat bodoh. Buat bodoh.